Okay guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera, salam bahagia dan semestinya salam 31 guys. Okay guys, so sebenarnya guys, hari ni kalau nak ikutkan memang happy gila sebab semalam Manchester United berjaya untuk menangi gameplay semalam 3-1 guys. Tapi ataupun berita katakan semalam ataupun pagi tadi kita telah diviralkan dengan satu isu ataupun isu yang mana tiada lagi Champions League guys. Korang boleh imagine guys, dah bertahun-tahun Champions League ni ada, tiba-tiba tak ada dan digantikan dengan satu piala iaitu European Super League, yang mana untuk kali ini piala ni dia mana klub ni tak perlu macam orang kata bertungkus lumus lah, just bayar saya rasa dan dah boleh masuk. So dah pun orang kata ada 12 team officially yang announce the formation of a midweek competition of the Super League European ni lah. Okay, so team tu adalah AC Milan, Arsenal, Atletico Madrid, Chelsea, Barcelona, Inter Milan, Juventus, Liverpool, Manchester City, Manchester United, Real Madrid dan juga Tottenham FC guys. Okay, walaupun sebenarnya saya punya team ataupun saya punya favourite team Manchester United, Real Madrid and Juventus ada guys, tapi dia macam rasa ketidakadilan, rasa disgraceful and ramai dekat Twitter yang buat hashtag disgraceful, hashtag money, hashtag FSG out, hashtag rip football dan hashtag greedy guys. So dan juga ada beberapa klub yang tak, orang kata tak ambil tepat, memang boleh katakan big respect pada klub tersebut macam Paris Saint-Germain, Bayern Munich, Borussia Dortmund dan banyak lagi. So big respect pada klub-klub tersebut lah, tapi saya berkatakan memang football akan tak tahu guys nak cakap apa guys. Tiba-tiba Champions League yang bertahun-tahun elok je memang OP, tiba-tiba tukar dengan European Super League. I don't know, tak tahu nak cakap apa, kita just tunggu kepada yang pakar, okay, yang membahaskan pasal isu ni macam Rohans ke. So memang minat gila dia. Okay, so kita tunggu kepada pakar-pakar uraikan untuk kali ni guys. And then saya ada dengar cerita juga yang mana player yang bermain untuk European Super League ni guys, korang boleh imagine, ada saya dengar yang mana player yang bermain untuk European Super League ni tidak dibenarkan untuk bermain kepada FIFA World Cup Qatar 2020. Kepala otak dia guys, macam aduh, biasa kepala otak Konami ni, biasa ni pula kepala otak European Super League guys. Padan muka dia and then padan muka saya, kurus puasa hari ni. Okay, so tak nak berlengah lagi, kita tolak tepi yang tu, kita fokus untuk video kali ni. Okay, so kita ada untuk kali ni 4 club selection. Okay, korang boleh lihat kita ada Arsenal, AS Roma, kita ada club selection of Monaco dan juga Galatasaray. Okay, juga kita ada Juventus. Okay, maafkan saya, kita ada 5 untuk kali ni, memang banyak gila. Tapi untuk kali ni saya just cuba untuk draw di Juventus dan juga Arsenal sebab korang tahu yang mana Roma ni dah berada ramai juga. And then kalau nak ikutkan memang nak draw, tapi itulah guys, saya punya player pun dah 500 tu, memang agak sedih nak release player. Okay, so kita dapat free ambassador untuk PES Mobile iaitu Marcus Rashford. Okay nice, walaupun semalam tak berani untuk menjaringkan gol tapi memang OP gila. Greenwood tak tahu nak cakap apa, memang terbaik. Dan macam finishing dia, dan macam Robin Van Persie and Cavani, Van de Beek assist. So memang terbaik untuk Manchester United pada minit akhir semalam lah. First half pun memang kecundang juga. Okay, so kita teruskan, kita lihat dahulu untuk max rating setiap player. Okay, so kita lihat untuk Arsenal, ya, siapa punya target untuk kali ni, kau boleh lihat yang mana kita ada Lacazette, dia punya max rating 96. Center forward Pierre-Emerick Aubameyang 96. Goalkeeper Leno 94. Chaka, okay, Chaka siapa punya target juga 94. Left back Tierney 96. Left midfielder Bukayo Saka 97. Center back Holding, pegang apa ni guys, so okay 93. And last but not least, attacking midfielder Smith Rowe, okay 95 guys. Tapi sayangnya goal ball. Okay, so seterusnya kita lihat untuk club selection of AS Roma, kita ada goalkeeper Paul Lopez, dia punya max rating adalah mana Lopez ni 93. Seterusnya Vertout 93. Left back kita ada Spinazzola, okay
left back untuk Itali 94. Center back kita ada Mancini 94 juga. Center forward Borja Mayoral. Okey, 94 juga. Center back of Brazil Ibanez 94. Then 2 goal ball Gonzalo Villar. Okey, 93. And last but not least, right back Karsdorp. Okey, goal ball guys dia ni 92. Okey. Oh, seterusnya kita lihat kita ada club selection of AS Monaco guys. Okey, first kita ada Ben Yedder. Okey, Ben Yedder ni agak padu, dia punya match rating 95. Goalkeeper kita ada Lee Comte, ke Lee Comte, entah orang panggil apa, 93. Center forward, okey, kita ada Volland 94. Center back Disasi. Okey, Disasi 94. Kita ada Badiashil. Okey, agak padu guys. 97 guys. Biasalah, young player 19 tahun. So, kalau korang nak draw ni, harapkan korang akan dapat player ni. Okey, kita ada Cichau Aminnn. Okey, Pak Yen sebut nama dia ni. Dia punya match rating 94. Young player juga. And kita ada Diop 94. Last but not least, kita ada Fofana 21 tahun. Dia punya match rating 93. Biasalah. And untuk kelab of AS Monaco ni, memang orang kata nak naikkan ubi-ubi. So di sini lah terciptanya ramai ubi-ubi yang padu. Okey, bukan ubi keledek yang korang makan tu. Okey, so seterusnya kita ada Galatasaray Muslera 93. Center back Marco Teixeira. Okey, dia punya max rating adalah 95. Right wing forward Fergoli 94. Center back kita ada Luyim Dama. Okey, dia punya max rating adalah 93. Left wing forward Babel. Okey, 91. Rambut kuning. Yang goal ball kita ada Kilinik. Okey, Kilinik, dia punya max rating 91. Portugal Gatson 94. And last but not least, kita ada Mustafa Muhammad 94 ke berapa. Saya minta maaf untuk Mustafa ni, tak ingat dia punya match rating. Okay, so minta maaf guys. Okay, so last but not least, dia punya target iaitu untuk kali ni Juventus FC, the GOAT iaitu Cristiano Ronaldo. Dia punya match rating adalah 99. Left back Alessandro 95. Aaron Ramsey 95 juga. Kita ada Chiesa 96. Right wing forward Berdandeski. Okay, 94. Center midfielder Rabiot 94. Right back Danilo. Okey, center Danilo dia punya max rating 93 dan Demiral 95. Okey, so memang banyak gila dan dapat satu free Marcus Rashford. Okey, so sebelum tu dekat kita punya eFootball point pun boleh nak tebus pada korang yang macam nakkan tebus player. Ada dua orang player daripada dua kelab, tak sebut saya, mana kita ada seorang daripada Arsenal lah, yang lain dan tak bukan Martin Odegaard 97, agak tinggi. Dan seterusnya kita ada Dzeko 95. Okey, dan bernilai bernilai 1500. Okey, kepada korang nak cuba untuk dapatkan mereka, boleh cuba guys. Okey, so hari ni saya just draw 2 player saja. Okey, 2 player kita lihat my team ada 496 player. Okey, bolehlah. Dan saya akan cuba untuk releasekan dahulu. Okey, untuk squad management. Okey, so ini player-player mana saya nak, yang saya nakkan. And then kita lihat untuk Juventus FC dahulu. Okey, so korang boleh lihat saya nakkan right back dan juga left back lah. So complete saya punya first 11. Tapi tak tahulah untuk kali ni dapat ataupun tidak. Okey, so untuk user information ni, saya gunakan satu team yang mana big respect, yang mana tak, orang kata tak ambil tempat untuk European Super League iaitu Paris Saint-Germain. Sebenarnya ada banyak lagi. So biasalah fans of PSG, kita ambil dahulu. Alright guys, so okey, sebelum tu korang boleh lihat ada 5 star squad untuk Juventus. So boleh dah cuba untuk dapatkan. Okey, just main. Saya rasa untuk Juventus ke apa ni, saya tak perasan, saya cakap banyak tadi. Okey, yes, Juventus. 2 Juventus, 3 Juventus. So kepada korang bolehlah cuba untuk dapatkan. Kita kumpulkan dan boleh dapatkan player lain. Okey, so kita lihat dahulu untuk first draw di Arsenal FC. Bismillahirrahmanirrahim. Player mana yang saya akan dapat? Sama-sama kita nantikan. Okey. Mestinya Liga England. Siapa guys? Arsenal. Black ball. Berjersey 34. Sorry guys, tak kenal siapa. Okey, dapat cakar ke?
Halo Syaka, memang saya target. Okay guys, Menas dapat Syaka. Okay, nama jersey ni saya salah sebut ke tadi? Saya tak perasan. Okay Syaka 94. Yes, saya punya target jugalah. Okay, nice. First draw dapat saya punya target, iaitu Syaka, player daripada Arsenal. Bukan cakar-cakar ayam. Okay, untuk AS Roma ni saya tak draw. Okay, AS Roma ni saya tak draw guys. Okay, ni kita buat macam ni lah. So, untuk Juventus FC, ha, adakah berjaya untuk mendapatkan right back, juga left back dan juga the good? Sama-sama kita lihat. First draw Juventus FC, siapakah dia? Okay, of course Liga Itali. Alessandro ke guys? Barjersi. Yes, Danilo guys. Alhamdulillah, yes. Saya punya target right back Danilo. Okay, so seorang lagi nakkan bahagian left back guys. Okay, very nice. Very nice. Okay, sebelum tu saya akan cuba untuk riliskan dahulu my team, players and then sort kita ambil squad. Eh, bukan yang ni. Okay, tak ingat tadi saya setting dekat saya punya Juventus ke. Okay, so dah penuh saya punya. Hampir penuh lah. Okay, mana dah aku punya team ni, saya pun dah tak ingat. Yang ni kot. Okay, so kita teruskan tadi my team. Kita ambil players and then sort. Okay, dah squad. Okay, select and then kita release dahulu player mana saya target, iaitu Chaka dan juga Danilo. Very nice dapat dia. Tapi saya rasa Danilo ni saya nak ubahkan kepada special trainer. Okay, kita releasekan dahulu. Okay, so kita teruskan lagi guys. Kita teruskan lagi untuk draw yang kedua. Okay, sorry video ni agak lama. Tak apalah, kita enjoy-enjoy saja. Okay, so Arsenal yang kedua. Let's sign. Okay. Siapakah dia guys? Draw yang kedua. Arsenal berkulit gelap adakah? Bukayo Saka berjersey 9 Lacazette. Very nice Lacazette. Phone saya target. Sebab belum dapat lagi dia. Dia punya rating agak tinggi, 96 untuk player daripada France dan juga Arsenal ini. Okay, so nice dapat Lacazette. Okay, yang ni kita cancelkan. Okay, club selection mengaku. Maybe lah, bukannya 100%, maybe dalam 10% bagi mengelakkan pen daripada duplicate. Korang boleh cuba. Okay, tapi saya tak jamin 100%. Okay, so untuk Juventus yang seterusnya. Menunggu pertahanan, kalau dapat Demiral pun okay. Sebab center back juga. Okay, Juventus yang kedua guys. Siapa guys? Jangan tadi 33. Allah Akbar. Tengok satu kat leher pun dah tahu siapa. Benda the ski guys. Benda the ski. Tapi benda the ski macam belum dapat lagi lah featured player. So okay, tapi ingatkan dapat left back tadi. Ah, boleh bermain di left back juga guys. Okay, nice. Bernadeski boleh bermain di bahagian left back juga. Okay, very nice. Yes, alhamdulillah. So saya punya target complete lah. Saya akan letakkan Bernadeski dekat bahagian left back. Walaupun saya rasa entahlah jadi apa team, tapi okay. Sebenarnya Juventus kalah semalam 1-0. Tapi tak nak cakap lah sebenarnya. Apa salah aku dah cakap. Okay, untuk players kita release dahulu untuk Lacazette yang saya dapat tadi. Okay, and then Berndanesky, the tattoo in belakang dia. Okay, so ini merupakan last draw di setiap klub yang saya target, iaitu Arsenal dan juga Juventus FC. Tolonglah jangan duplicate guys. Okay. Last draw Arsenal FC, siapakah dia? Okay. Siapa guys? Aduh, dia start balik lagi. Okay, so untuk Arsenal dapat dua kali duplicate Chaka. Why Koinami?
Tu cakar. Okey, bolehlah walaupun saya dapat dua kali cakar tapi dapatlah kazet. And yang ni kita. Ini duplicate guys. Sedih guys. Ingatkan dapatlah juga tadi bukan cakar ke? Tapi dah ada bukan cakar sebab yang ni black ball. Okey, last draw Juventus FC. Saya rasa macam duplicate juga. Lantak dia. Let's sign. Okey. Tolonglah. Siapa guys? Alessandro ke? Yes, alhamdulillah. Alhamdulillah, yes, betul-betul left back itu Alessandro. Yes, saya target juga. Memang saya target guys. So, alhamdulillah untuk kali ini dapat player untuk Juventus, dapat player yang saya target. Alhamdulillah, happy sangat-sangat guys. So, okay. So, ala-ala tu kita cuba untuk draw Marcus Rashford guys malam. Walaupun semalam dia tak menjadikan gol. Macam mana lah Rashford ni. Kalau macam OP memang OP berhabis. Okay, Marcus Rashford free of charge. Penyemak serating pun saya dah tak ingat berapa. Okay, mungkin ada di antara anda semua macam ada iconic moment of Rashford. Mungkin cakap Apa dia ni. Okay, so yang tu ikut dia. Okay, so very nice guys, very nice. Okey, kita lihat dahulu untuk alhamdulillah saya berjaya untuk bina satu full team of Juventus FC. Juventus ni payah gila guys nak penuhkan dia. So kali ni berjaya jugalah. Okey, nice. And saya akan cuba untuk match ratingkan ataupun kita tengok je untuk kali ini. Okey, Juventus. Yes, sudah penuh guys. First 11. So Pirlo saya gunakan ni lama, korang boleh lihat. Okey. Very nice. Very nice. Dead sign. Okay, korang boleh lihat. Yes, Alessandro. And then kemunculan seorang lagi. Danilo. Fuh. First 11 guys. Okay, so seorang lagi dapat Brandeski. Okay, letakkan dekat sini Brandeski. Okay, so alhamdulillah untuk Juventus FC. Fans of Juventus walaupun semalam tewas 1-0. Okay. Biasalah menang kalah tu adab permainan. So telah pun complete guys. Okay, nice. Tapi untuk simpanan tu masih lagi belum complete lah. Okay, yang tu tidak mengapa. And then untuk my team kita lihat dahulu. Untuk kali ni saya tak boleh max rating sebab dah video agak lama. Okay, dead sign korang boleh lihat. Okay. So very nice walaupun dapat 2 cakar. Okay, mana korang nakkan cakar boleh tulis di ruang komen. Marcus Rashford kita lihat dahulu untuk Marcus Rashford. Saya akan cuba untuk match ratingkan kali ini. Player daripada England dan juga Manchester United. Okey, Marcus Rashford. Okey. MU belum penuh lagi guys. Saya akan tunjukkan lepas ni untuk Manchester United. Okey, sikit lagi. Sekarang dah 96. Saya rasa dia punya rating adalah 96. So saya boleh release Rashford yang dulu. Okey. Marcus Rashford 96. So untuk Juventus dah cukup first 11. Okay, nice. Dan seterusnya kita lihat untuk Manchester United. Okay, sahaja je sebenarnya. Sebenarnya tak ada efek pun saya tukar-tukar benda ni. Sebab saya nak savekan dahulu. Okay, Manchester United. Kita lihat di pasukan Manchester United. Okay, my favourite team PSG, Real Madrid and Juventus, Manchester United. Okay, so goodbye Rashford 94. Welcome Rashford 96 guys. Okay, safe. Korang boleh lihat 3 lagi. Tak cukup guys. Look show ni payah gila aku dapatkan di featured players. Okay, so itu sahaja saya Farhan Farhan. Okay, seperti biasa, jika korang ada soalan-soalan yang ingin ditanyakan kepada saya, sila tanya sahaja di ruang komen. And jangan lupa subscribe channel Farhan Farhan di laman YouTube channel anda untuk mengikuti perkembangan perkembangan terbaru dalam PES Mobile 2021 dengan FIFA 21 The Next Level Edition PlayStation 5 guys. Okay, so kita lihat untuk Rashford yang mana dia bagi free ni. Okay, speed dan juga acceleration boleh tahan 98-96. Kiki powerful guys, 99 guys. OP berhabis. Okay, so inilah dia Rashford yang mana kita dapat free. Finishing 87 saja, boleh tahan lah. Okay, so ini dia seperti biasa saya Farhan Farhan ingin memohon maaf saya ada silap salah.
ataupun tersilap kata, tersilap informasi, saya ingin minta maaf. Yang baik datang daripada Allah SWT dan yang buruk datang daripada saya sendiri, guys. Okey. Mason Greenwood boleh dikatakan bayangan Robin Van Persie semalam, guys. So, okey. So, goodbye, guys. Assalamualaikum. Selamat berpuasa.